Mancing begini enak. Merlu ikan, merlu. Ada boleroi kayak dia. Yo, kayak alun. Nembangnya nembang toki. Kan toki geduk bro. Belum leh di kotri. Mana nak lu? Ane embare kau ibu dah lu. Hai le tibar kau ikut ibu dah lu kau yang lu. Lum tibar kau ikut kau yang. Kau dek pua pua tibar memang ni. Iha, ngalon di Bali, ngalon di Bali, di Bali ngalon ni. Di mana juga ulikot ya kong. Memang mbak nama di ni ya. Buka katre upaya nak go tedu sidi. Tengok kayu cok di piwang am. Buat cikgu kadu enan. Kamu nak cok dadung kemawi dia ke. Bukan sampai. Bukan. Di bawah kem ni dadung dengan di bal. Hai, aku. Lagi cap. Bukan bang kerja, lagi cap. Pusing. Ini kan bukan
ada omongan. Bukan enggak main. Mancing begini enak. Merlu ikan, merlu. Ini rata ting ni. Berkon nyet dulu ya. Naik kangkut. Kau pun lagi pegang-pegang yang kerol. Kau no ka? Ini tiba kereta tapi berapa? Abi.